Hello, welcome back to channel Man Azhan again. So, Ab dan Aiman akan beraksi dengan pocong kita. Yeah. So, malam ni kita akan kena budak perempuan. Kita akan kena kasi sikit lah sebab tak tahu berapa ramai ada kat rumah ni. Kita dah ada prop kita, kita ada hantu kita, kita ada makanan kita dan kita tengok reaction. Oh, kau kena dengan kita minggu lepas kan? Jom kita tengok macam mana. Kau boleh lihat. Tak tidur lagi? Hmm? Tak tidur lagi? Belum. Yo, I nak hantar barang dalam 1 minit. Barang makanan untuk budak-budak perempuan. Boleh? Okay. You ambil barang. I tinggalkan satu beg hijau kat depan tau. So, dalam orang 10 minit. Kat mana you letak nanti? Kat depan rumah nanti. Depan rumah you. Okay. Dalam 10 minit, lepas tu you datang ambil. Boleh. Kalau saya kata dah sampai, maybe dah sampai kot. You agak-agak 10 minit. Nanti saya WhatsApp dulu lah. Boleh? Okay. Alright, okay. Aku tu sini. Nanti dalam 10 minit dah datang. Boleh pacar. Kau kenapa ni? Kau iya abang. Betul dah dah. Kau tak cakap kenapa ni? Kau kenapa? Tak ada je tadi. Saya tengok masa tu kan. You panggil diorang. Apa malam-malam ni? You panggil TA tu. Okay. Tak panggil. Saya letak tu lah. You cakap macam ambil barang. Kamu suruh ambil barang. Saya letak ke dalam. Boleh? Mana? Ni bukan. Saya letakkan mic. Okay. Cakap tadi. Korang. Tunggu. Nanti lah. Cuna dia, cuna. Cuna dia. Cuna. Aiman. Mana panggil Aiman? Mana Aiman? Bibi, eh takut. Ya Allah, kenapa ni? Panggil Aiman. Panggil Aiman. Cuna, Man. Man. Pelik ya Allah. Orang dengar lah tak cakap. Cuna buat apa? Hah? Cuna ada lah kat atas. Dia buat apa kat atas? Tak buat apa-apa lah. Nanti tengok lah. Man. Ya apa ni? Dah aku puluh yang tu. Hari pun. Kau ambil kamera. Kita sorok belakang tu. Kita sorok belakang tu. Lepas tu letak suruh Cuna ambil makanan bawah. Kejut ke dia. Tutup lampu. Gelap-gelap. Ha, boleh. Katanya. Bawa kamera. Okey. Oi. Bawa kamera. Jom. The person you are calling. Hello? Yeah. Tadi orang ada kirimkan dekat TA makanan dia, Fuk Panda. Dekat bawah sekali, TA letak dekat bawah. Ah, okey. Dia tolong ambil dekat bawah. Dekat bawah sekali. Ah, yeah. Alright. Thank you.
Okey, baik kucu-kucuku. Patak. Kita dah habis. Oh, no. Okey, kita dah habis video kali ni. So, kita pergi makan dulu. Kita dah kena duduk perempuan. Sementara kita pergi makan, korang kena lap-lap muka pocong-pocong kita. So, kita jumpa lagi next video. Jangan lupa untuk like, subscribe, share. Kita akan ada buat bonus link lepas ni. Korang tengok, kita akan dengar siapa pula. Okey, bye. So, guys. Hari ni kita nak kacau. Kita nak kacau orang. Kita nak kacau kan. Apa-apa kalau saya kena pukul ke, tak apalah, saya lari. Jadi, kita nak tengok reaction guard. Saya nak kacau guard sebenarnya. Amor kat belakang. Macam nak pergi solat tarawih. So, kita dah sampai kan. Okay, Am berhenti kat sini je. Okay, Am kena berhenti kat sini je. Okay. Sorong-sorong. Kau daripada belah sana, aku belah sini. Eh, tak sayang. Sama-sama. Okay. Mana cameraman? Cameraman. So guys, memang penat. Penat guys, tu je. Bye guys.